Kerajaan Johor benarkan masjid-masjid utama di kawasan terjejas banjir dijadikan pusat penempatan sementara PPS. Ia sebagai langkah segera bagi menampung pertambahan mangsa banjir dan kesesakan di PPS. Pengerusi Jawatankuasa Hal Ehwal Agama Islam Negeri Johor Muhammad Farid Muhammad Khalid berkata, kebenaran menggunakan masjid sebagai PPS perlu mengikut garis panduan disediakan bagi memelihara kemuliaan masjid. Apabila kita melihat keperluan penambahan pusat pembinaan sementara ditambah sebab ada beberapa kawasan yang PPS sedia ada pun tak mampu menampung. Saya kena mengaku bahawa ada sebahagian daripada penduduk kita yang terpaksa bermalam di dalam kereta malam tadi. Bukan salah sesiapa sebab air naik dengan cepat dan mereka pun berpindah dengan segera, tapi kebetulan PPS tak dapat menampung. Jadi untuk maksud itu, Majlis Kemisyen Negeri Johor ambil langkah kontingensi membantu Kerajaan Johor dengan membuka masjid-masjid utama di kawasan yang terbabit sebagai pusat pembinaan sementara. Beliau bercakap ketika mengiringi Menteri Besar Datuk On Hafiz Ghazi melawat mangsa banjir di Yongping. Tambahnya, setakat ini 7 masjid utama telah dibuka untuk penempatan mangsa banjir, iaitu 4 masjid di Parit Sulong dan 3 masjid di Parit Yani dekat Batu Pahat.